Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa khabar semua? Selamat datang kembali ke channel. Baik, ada perubahan sedikit nampaknya. Dah lama saya tak duduk dalam studio, betul? Pada hari ini kita akan berkenalan dengan Samsung A52. Okay, saya dah pun buat unboxing sebenarnya sebab saya beli dekat kedai, saya bukan beli online. Jadi memang dah set up kedai pun dah buka kan. Okay. Di depan anda ni adalah Samsung A52 Awesome Blue. Baik, saya nak cerita sedikit lah kenapa saya selama ini merupakan pengguna tegar Xiaomi smartphone. Okay, saya mula guna Xiaomi smartphone bermula daripada Redmi Note 1 lagi, Redmi Note 1, kemudian Redmi Note 5. Dan kemudian kata beberapa lagi Redmi phone yang saya pakai dan yang terbaru dan saya sedang gunakan sekarang untuk merakam video ini adalah Poco X3 NFC. Okay, walaupun Poco sub-brand daripada Xiaomi, tapi basically mereka merupakan exactly the same lah. Cuma dia dah keluar daripada Xiaomi dan menjadi sub-brand. Okay. Tapi hari ni tiba-tiba saya bertukar kepada Galaxy A52. Okey, kerana apa hari ni saya nak share sedikit dia punya powerfulnya A52 walaupun dia merupakan smartphone mid range. Okey, smartphone mid range atau bukan flagship. Okey, harga yang ditawarkan untuk market price buat masa ni adalah 1499, tapi saya beli dengan harga 1370, dan kalau korang pandai cari dekat Shopee korang boleh dapatkan dengan harga 1330. Okey. So maksudnya harga dia dah mula turun lah. Tapi kalau korang beli dekat center Samsung, harga masih lagi 1499. Okey. Dia merupakan dikuasai oleh chipset Snapdragon 720G, okey, 8 nanometer dengan orang kata apa, saya tak pasti rendah atau tinggi sikit berbanding Poco X3 NFC yang menggunakan Snapdragon 732G. Okey, tetapi bila 7 series ni basically dia bawah sikit daripada flagship punya. Untuk kegunaan harian, untuk macam light gaming, okey. Nak kata like tak like sangat lah, boleh lah sikit, tapi saya akan go through nanti lebih detail untuk gaming test. Untuk dalam video pada hari ni saya akan cuba untuk bagi tahu spek-spek dan apa yang saya suka sangat dengan smartphone ni lah. Okey, benda pertama sekali ataupun boleh saya katakan selling point untuk smartphone ini adalah first, dia adalah menggunakan AMOLED screen. Okay, AMOLED screen 6.5 inci Full HD Plus dengan refresh rate 90Hz. Okay, refresh rate 90Hz ini adalah lebih step up sikit berbanding standard refresh rate 60Hz. Okay, dan dia punya brightness lebih kurang 800 nit. 800 nit. Saya tak pasti nit tu dia refer pada apa, tapi untuk seorang yang datang daripada LCD user, saya pengguna LCD tegar. Daripada dulu lagi saya guna LCD, saya tak pernah guna LED. Untuk mata saya dah cukup lah. Okay, terang elok lah. Okay, untuk pengetahuan, saya nak beritahu dulu. Okay, saya baru je dapat hari ni, jadi senang cakap telefon ni belum pun sampai 24 jam di tangan saya. Jadi orang cakap bateri dia pun bateri kedai lagi. Saya tak charge penuh lagi, maksudnya bateri kedai. Tapi saya dah godek-godek sikit lebih kurang lah. Okay, dah godek-godek sikit lebih kurang, dan ini yang saya nak ceritakan sedikit. Dan untuk anda kat sana boleh keep subscribe supaya saya akan go through lagi lebih detail seperti dari segi kamera dia, dari segi gaming dia, okay, usability untuk daily, especially untuk content creator. Macam saya content creator nak buat YouTube, nak buat content, adakah dia punya performance adalah bagus atau tak? Itu akan berlaku pada siri review yang akan datang lah. Okay, dia ada under display thumbprint. Okay, under display thumbprint, kau tekan sini, okay, dia dekat bawah. Okay, itu under display thumbprint. So pada saya sangat responsif berbanding A51. Okay, wife saya guna A51, jadi saya dapat compare dia punya
thumbprint dia lebih cepat dan lebih konsisten lah. Okey, lepas tu dari segi kemasan dia orang cakap apa, dia gunakan matte, black plastic matte finish. Macam untuk yang saya dapatkan ni adalah Awesome Blue. Okay, memang asalnya saya nak beli yang purple. Okay, tapi disebabkan purple tak ada stok, jadi saya cuma dapat yang blue, which is okay pada pandangan saya. Dan kalau tengok dari segi design pun, dia dah macam design flagship macam Samsung 20 Ultra dan yang lain-lain lah. Basically untuk 2021 design Samsung lebih kurang sama. Okay. Dan bahagian panel tepi dia adalah aluminium, okay, dan ada orang kata apa, volume rocker dan juga power button di bahagian panel kanan. Okay, di bahagian bawah dia ada USB Type-C dan juga headphone jack. Kemudian dia dilengkapi dengan front speaker, dual front speaker yang memang orang kata apa, dari segi sound quality dia pada saya cukup puas hati, sebab kalau kita menonton video dan sebagainya, kita boleh dengar audio kiri dan kanan dengan sempurna berbanding sebelum-sebelum ni kita cuba dengar dekat bottom speaker saja belah side kanan kalau kita buat letak sebagai landscape macam tu. Okey. Dia tak berat sangat. Tripod dia adalah 189 gram dan ketebalan dia adalah 8.4 mm. Okey, memang nipis telefon ni, ringan, tak berapa ni, sedap-sedap pegang. Okay, bentuk dia pun agak compact, boxy, lebih kurang macam ni. Saya teringat design macam ni, yang boxy macam ni adalah telefon Sony. Okay, dia pun dah telefon Sony basically semua bentuk boxy macam ni. Alright. Okay, RAM 8GB. Okay, saya sebenarnya walaupun seorang kata gadget head juga lah, tapi tak adalah selalu sangat beli kan. Saya beli biasanya saya akan pakai sampai jahanam lah. 8GB RAM. PC saya pun saya pakai PC jenis lama pun RAM dia masih 6GB. Bayangkan telefon besar ni dah boleh muat 8GB RAM dan 256GB memori. Ini merupakan plus pada saya. Kenapa? Saya suka sebab dengan 256GB ni saya banyak rakam video. Saya banyak rakam video YouTube dan sebagainya lah. Walaupun bukan video YouTube, saya akan rakam video untuk personal, untuk video anak-anak, pergi jalan-jalan dan sebagainya. Orang kata banyak. Saya memang suka rakam video. Jadi biasa saya guna Poco X3, dia punya memori 128GB. Walaupun dia boleh masuk memory card, tapi saya pakai dual SIM card. Jadi saya dah tak ada ruang untuk masukkan memory card lah. Itulah downside dia. Dan begitu juga dengan ni lah. Okay, dia boleh masuk 2 SIM card, tapi kalau kata kita nak masuk memori, hanya boleh masuk SIM card 1 je. That's why saya beli yang 256. Okay, 256 memori dia sangat cukup untuk saya gunakan macam rakam YouTube dan sebagainya lah. Okay, bateri dia 4500 mAh dengan kebolehan untuk fast charging 25 watt. Tetapi dia sediakan dalam box hanyalah charger 15 watt. Tapi tak ada masalah. Saya ada charger Poco X3 yang menyediakan 33 watt. Okay, mungkin boleh pakai cepat kot kan, tak pastilah. Okay. Dan kita pergi ke bahagian yang pada saya selling point dia. Okay, selling point utama dia dekat sini. Kenapa saya kata selling point utama? Sebab dia merupakan siri A yang ada OIS. Okay, A51 tak ada OIS pada kamera 64 megapiksel dia. Dahulu kalau A51 dia punya main kamera 48 megapiksel. Kemudian ultra wide 12 megapiksel 123 degree. 123 degree ni pada saya dia antara smartphone yang wide angle dia paling wide setakat ni yang saya tahulah. Okey, Poco X3 NFC 119. Dan malah bila kita rakam video dia akan crop lagi. Jadi dia tak sampai pun 119 sebab dia nak applykan OIS. Dia nak apply EIS lah. Dan seterusnya
Tapi kalau untuk ultra wide Samsung ni, dia punya ultra wide especially video, macam saya nak buat vlog, okay, macam saya tak suka sangat vlog dengan selfie kamera dia sebab dia tak support stabilization. Jadi bila saya vlog, saya suka pakai kamera belakang, okay, termasuklah kamera daripada Poco X3 lah. Jadi selain daripada tu, dia mempunyai 5 megapiksel makro. Pada saya makro ni tak berapa useful sangat lah kan untuk makro, tapi bagus. Orang kata maybe tu je dia punya, saya boleh katakan ia sebagai gimmick lah, sebagai gimmick untuk letakkan makro lens yang orang tak berapa nak pakai sangat pun. Selalunya orang akan pakai standard dan juga ultra wide. Okay, dan satu lagi 5 megapiksel depth sensor. Okay, yang ni basically hanya untuk menjadikan portrait mode ataupun mendapat bokeh effect daripada portrait mode lah. Okay, lagi satu selling point yang saya suka, disebabkan saya ni agak selalu kadang bawa anak-anak saya pergi mandi, main air dan sebagainya. Banyak telefon saya jahanam sebab water damage. Jadi salah satu faktor kenapa saya beli Samsung A51 dan tidak telefon Xiaomi untuk bajet yang saya ada adalah capability dia untuk mempunyai IP rating 67. IP 67 rating ni maksudnya dia water resistant sehingga 1 meter. Okay, selama 30 minit. Apa yang korang perlu faham adalah, kalau kita rendamkan telefon ni dalam 1 meter, dia akan bertahan selama 30 minit sebelum air masuk dengan pressure dia lah. Okay, tetapi 1 meter tu biasanya orang kata apa, tak selamat lah. Orang kata kalau nak mandi ke apa benda, saya tak galakkan lah walaupun dia ada. Tapi itu adalah salah satu safety features. Setakat hujan ke apa benda, pada saya no problem. Dan saya boleh katakan telefon ini sangat sesuai untuk siapa yang buat Foodpanda ataupun GrabFood. Sebab biasanya korang akan letak telefon dekat motor, dan bila hujan, kalau pakai telefon yang biasa memang susah dan membahayakan nyawa korang. Bila terpaksa sorok telefon dekat something else ataupun berhenti dekat tempat lain dan simpan telefon, bila hujan jadi akan mengurangkan produktiviti lah. Walaupun korang pakai baju hujan, tapi nak tengok maps dan sebagainya mungkin susah, betul tak? Jadi ini adalah satu plus untuk siapa-siapa yang buat Foodpanda ataupun GrabFood untuk dapatkan telefon ni lah. Okay. Okay, saya dah cakap tadi di bahagian bawah ni ada headphone jack. Okay, kenapa saya suka pakai, kebanyakan telefon flagship tidak ada headphone jack dan dia dah buang, dan kita terpaksa membawa USB dongle, orang kata converter untuk dengar kalau kita pakai orang kata headphone yang lama lah, sebab sekarang semua orang pakai wireless. Okay, tapi macam saya sebagai content creator, saya sangat penting ada headphone jack ni, sebab saya suka pasang external microphone. Sebab kebanyakan internal microphone untuk bila kita buat video, dia tidak berapa orang kata apa, tak berapa sedap lah. Kalau kawasan tak ada angin, no problem. Tapi bila macam ada angin, kita perlukan pasang mikrofon yang ada wind muff untuk elakkan orang kata bunyi angin bila kita vlog dekat luar. Saya bagi contoh. Okey, ini adalah contoh mikrofon Boya BY-MM1 yang saya gunakan dah setahun ke 2 tahun, saya tak ingat, lama dah saya pakai. Jadi bila kita pasang headphone jack ni dekat sini, ni sekarang saya tak pasang dia punya phone holder sebab phone holder saya tengah pakai. Jadi kita boleh pasang headphone jack dekat sini, dan jadi mikrofon kita boleh dapat satu audio yang lebih baik. Okey. Dia akan dapat audio yang lebih baik berbanding internal microphone. That is why saya sangat suka pakai, dan saya tak suka bila smartphone flagship dia dah tak ada headphone jack ni, dan bila setiap kali nak vlog perlu bawa dongle tu. Jadi pada saya agak menyusahkan lah. Okay, that's why saya lebih prefer pakai smartphone mid range yang menyediakan orang kata apa ni, menyediakan 3.5 jack. Kalau boleh nak kata perbandingan harga dari segi sekarang, competition dia adalah Redmi Note 10 Pro yang mempunyai kamera 108 megapiksel. Tapi berapa ramai yang shoot sebenarnya 108 megapiksel ataupun 64 megapiksel?
Even saya pakai Poco X3 NFC yang ada 64 megapiksel, saya boleh katakan sepanjang saya pakai, saya tak pakai saya pakai 64 megapiksel tu tak sampai 10 kali. Biasanya untuk social media, kita shoot 12 megapiksel, bila kita upload dia akan compress hingga jadi 1 atau 2 megapiksel sahaja. That's why sebenarnya kadang gimmick sangatlah kalau smartphone ni nak guna. Saya sebagai professional photographer pun, daripada saya smartphone yang terlalu banyak megapiksel ni adalah more towards gimmick, sebab orang dengar more megapiksel lagi baik. Sebenarnya tak. Okay, dia depends on how big the sensor, kualiti gambar dan sebagainya, lens yang digunakan, dan of course skills. Okay, skill sangat penting lah. Skills, kalau kita punya skill bagus dalam fotografi, gambar tu confirm akan cantik. Okay guys, itulah sedikit saya punya orang kata apa, dia punya preview. Saya akan orang kata apa, tunjuk lebih details lagi, especially full photography review Samsung A52, comparison dengan Poco X3 NFC, dan comparison dengan A51, dan bagaimanakah kegunaannya untuk content creators, adakah sesuai atau tidak. Okey, saya akan ceritakan lebih detail di masa akan datang. Korang jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi. Okey, saya ucapkan terima kasih pada semua subscriber yang belum subscribe. Tolong subscribe sekiranya anda suka konten-konten saya. Komen dekat bawah sekiranya ada cadangan dan penambahbaikan, dan kita jumpa pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.